Okay mga choy, nare may karo, nare ko karon re sa tubangan sa simbahan. Kay mga tumi sa Toledo mag nagkaraban mi. Tara maka gumakaban na try. Sa simbahan, tara simbahan, simbahan. Yeah, all right. Karaban mi ato sa Toledo with Juan Pablo Jan Garcia. Duge pa yung maulit, mura mga hapon pa yun. Duge kayo yung plan natin. Babot kami sa abang masakinan mga tsoy. Duge kayo pa kayo. Nakakaba na wala. Hey, Matoy, pausa tayo ito eh. Babot kami sa mga kauban upan. O masakinan kay wapa mapamabot. Nanapay tagalan yung lugar mo sa ipabot nga mukha na. Para mga ito kami. Ito eh, bye-bye. Kay Matoy, awa Matoy, nasoya sila sa kundi. Nasoya sila ang kasoya, Matoy, awa. Saya kira kau nak saya oh. Ya saya saya. Saya sangka kau nak saya mahal ni. Depan ni makitan dia dia. Berapa ni kau rasa timbul? Saya nak makan. Huh, gak pakai net. Entah ya. Wih. Kapan masa ya? Aduh, aku nak kapan masa ya? Yeah, abang. Alright. Ah, bayo ni kada ko problem bayot. Aga bikido ni balen man dia. Abi gato ka pikas. Oh, tapi kaso, tapi kaso. Sekarang pikas apa ya tu? Sekarang harus sekian Android. Terima kasih, bye bye nak, kayak mengacau nami. Okay, mengacau nami, mengacau. Nak sekian nami mengacau. Nana ikut di sana, pandang mengacau ya. Alright. Ah, makapan macam ada kaya ya. Macam. Alright. Hari kau dengar bandar macam macam saya kau dengar. Alright. Makin rata the world. Makapan macam ya. Balik ini untuk sun. Hari ber. Lajoi. Hari ber. La. Alright. Alright. Makapan macam ya. Tayo. Oh, mana sila mga akon? Live na live. Wah, mga Maracas boy. Oh, mana mga Maracas boy? Ay, kareya dyan mga chay-chay. No. Alright. Chay-chay ako rin mga choy. Hindi lang ko yung rin sa video kay Ricardo na. Eh, ato na may! Okay. Ini nol. Hari kau tu bapa tu.
Kaya mga choy, nanari may rin sa Toledo. Ang buti kami, kibalag sa kitang tour siya ayaw. Kailin na, pinakarang. Tata na mga na? Ah, si Bilipin ta na. Kita tour siya na ayaw eh. May kapoy daw. Uy, uy. Ulay ka! Uy. Ya boy, mau gelar gue. Habis kita. Satu gua. Mari nau sabda. Pak, jadi lebih apa dah? Tak. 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 Kamera kau ya tolong acoy. Oh, kau ya penguyu mu kau yang ramu. Ya acoy, acoy. Ada sampai sa 7-11. Oh, bendera Malaysia me. Ada me karon sa kawan. Sipu sipu. Right. Ada me 7-11. Ada me karon sa kawan. Mai sa me kau ada tolong pabuk nak. Right, kau makan apa nak? Right, oh, right, oh. Right. Right. Kapoy sinaya ora. Ay. Igor may masud. Ngayon, chan matay. Terima kasih, bye-bye. Atau saya minum. Kau atau misal sudah lama. Tada, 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 tada. Sebelum lebih nara. Ayo, ha, bikin tahu bang. Ayo, apa buk nak ni? Tahu. Sebelum lebih. Oh, sih. Nara ni sebelum lebih. Apa buk nak kami? Woi, ada tak ni? Sampai. Ah, tadi pabuk nol, entah kan? Tuh, main roe. Parah apa? Arah mo? Arah tadi pabuk nol mo? Pabuk nol, entah kan? Tengok, nama pemalit mo nama kota? Oh, malit mo nama kota? Ayo rebana. Tak, sore tak tebe, saya mau kita tu. Woi, sama ni. Right. Woi, book of Pepsi Royal. Wow, beautiful. Mana tadi sebelah lebih loh. Laman. Literal nanti akan beko bah. Tahu. What pin five? Bila what pin five? Terus, terus dah. Terus dah. Merah. Merinda. Bukan merinda ber. Ge. Mana ni? Bukno nak. Kita lepas ni bukno ni dah om ni. Kena lah, kena lah. Kalau bukno kasih tenan. Kau bukno asal tu mungkin. Ciri apa? Ay, ciri apa? Kalau orang. Asal tu kan ni. So man. Baso. Baso. Teh nama baso teh. Adra. Oh, wah, ya tu film ni deh. Atu atu ngal. Tapi lah nak. Atu ngal deh. Besar kuah kan. Kuah kan. Teh kan yang nanti pelah. Oh, sekarang. Berapa price tu? Boleh price. Mana deh? Mana? Mana? Kita kau ada re? Sama agak macoy, agak torred, agak torred. Torrednya grips. Kerana macoy dah, okay dah macoy dah. Kau agak torred yang ini tanya mana macoy? Yeah.
Hello, okay. Bây giờ mình là tu. Bây giờ mày. Bây giờ gần ta. Selfie. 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 Self